saya nak tunjuk korang satu trailer tentang video dan channel saya, okey? Tapi satu benda, jangan lupa subscribe macam kat bawah ni tau. Ting ting. Okey. Saksikan trailer ni sekarang. Okey? Jangan lupa saksikan ya. Dan Minecraft. Boleh belajar semua nak buat hati, bertingkat, rumah, kolam, banyak anau, masak, semua lagi, okey? Kemudian, saya ada patung. Kan ya, kepatuh. Dia macam filem pendek tentang korang kena saksikan lah, okay? Filem F, okay lah, filem tu best lah. Ada episod semua satu hingga yang selanjutnya korang kena tengoklah video saya tu, okey? Dan saya nak cakap ni, saya suka tengok video apa nama dia, Dunia Cara Putih tu. The best. Okey, jangan lupa komen juga tau. Kalau korang nak tengok saya main selebihnya, korang boleh subscribe channel saya, Umaran Sena The Best, ke? Okay? Jangan lupa tau untuk tonton. Kalau tak tonton, macam mana nak dapat tahu semua video saya? Bye.